Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Gabungan BNPH Kedah bukan lemah, Madzir jawab Sanusi. Petaling Jaya, Barisan Nasional dan Pakatan Harapan bukan gabungan lemah untuk berdepan Perikatan Nasional di Kedah, kata Ketua UMNO Negeri Madzir Khalid. Kita bukan batang pisang, lemah. Kita juga ada pengiraan dan strategi untuk menghadapi mereka, katanya dalam mesyuarat BNPH menurut Harian Metro. Beliau berkata demikian sebagai mengulas kenyataan Menteri Besar Kedah Sanusi Matnor baru-baru ini. Berhubung keyakinan menguasai sehingga 33 daripada 36 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN pada PRN. Madzir berkata setiap parti politik mempunyai strategi masing-masing dalam membuat persiapan dan merancang gerak kerja tertentu menjelang PRN Kedah dijangka berlangsung pada Julai. Kita ada taktikal dan data yang akan diguna pada PRN nanti. Kita tahu mana satu kawasan yang mempunyai jumlah pengundi Melayu ramai atau tidak. Dari situ kita boleh buat perkiraan dan rancangan strategi. Dengan sokongan Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan timbalan Ahmad Zahid Hamidi, kita yakin menang pada PRN. Kita akan bekerja sebagai pasukan dan saya yakin kita dalam landasan tepat dan sasaran kita jelas, katanya. Madzir berkata rakyat Kedah berpeluang membuat perubahan terhadap kerajaan negeri pada PRN akan datang bagi memastikan pentadbiran negeri selari dengan pemimpin di Putrajaya. Dalam pada itu, BN dan PH hari ini secara rasmi bersetuju membentuk Majlis Pimpinan Perpaduan Negeri Kedah pada mesyuarat itu. Mesyuarat itu turut dihadiri pengerusi PH Kedah Mahfuz Omar, Timbalan Ketua UMNO Kedah Abdul Aziz Abdul Rahim, Timbalan Ketua PKR Kedah Nur Azrina Surib dan Ketua DAP Kedah Tan Kok Yew.